yang dirahmati Allah. Hurrimat 'alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Diharamkan kepada kamu bangkai, darah, daging khinzir. Wa ma uhilla li ghairillahi bih. Dan apa-apa yang mati, apa-apa yang disembelih untuk selain daripada Allah dengannya. Kemudian wal munkhaniqatu, dan mati tercekik, binatang yang mati tercekik. Wal mawquzah, dan binatang yang mati terpukul, tertanduk oleh kawan-kawan dia, teman-teman dia. Wal mutaraddiyatu, dan yang mati terjatuh. Wan natiha, dan yang mati kena tanduk lagi atau kena makan binatang buah. Wa ma akalas sabu'u, dan binatang-binatang yang dimakan oleh binatang buas. Illa mazzakaitum, kecuali yang sempat kamu menyembelihnya. Wa ma tubiha 'ala nusuk, dan binatang-binatang yang disembelih atas nama nusuk, berhala. Wa antastaqsimu bil azlam, dan bahwa kamu melihat nasib dengan undi. Ini bukan binatang, yaitu perbuatan melihat nasib, mengundi nasib. Wa antaqtasimu bil azlam, wa antastaqsimu bil azlam, yaitu mengundi nasib dengan anak panah. Dzalikum fisq, semuanya itu adalah fasik, ya, mengandung dosa. Al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum, pada suatu hari di mana orang-orang kafir telah berputus asa daripada mengganggu kamu dalam agama kamu. Wala takhshawhum, sebab itu jangan lagi kamu takut. Wakhshawun, takut sahajalah kepadaku, kata Allah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, pada hari ini aku telah menyempurnakan untuk kamu agama kamu. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku telah menyempurnakan juga kepada kamu nikmatku. Wa raditu lakumul Islam madina, dan aku sudah redha untuk kamu Islam itu sebagai agama. Faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ismin, kan sini dikatakan akan tetapi barang siapa yang terpaksa pada waktu kelaparan, bukan kerana sengaja hendak melakukan dosa, fa innallaha ghafurur rahim, maka sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Okey, tuan-tuan dan puan sekalian, sebenarnya di awal ini kita sudah huraikan dalam pertemuan yang lalu. Semuanya sampai kepada al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum wala takhshawhum wakhshawun. Jadi kita sambung saja yang itu lah. Sebabnya kalau yang di atas tadi kita telah diberitahu senarai, ya, senarai binatang-binatang yang jenis disembelih tetapi tidak disembelih kerana Allah Subhanahu wa taala. Ada binatang-binatang yang diharamkan, ada bangkai, ada darah. Jenis binatang yang boleh disembelih saja pun ada beberapa perkara di situ. Yang pertama, wa ma uhilla li ghairillahi bihi, satu. Yang kedua, al khaniqatu, iaitu binatang yang mati tercekik, binatang yang boleh disembelih lah, seperti ternak lah, binatang ternak, mulai daripada unta, kerbau, lembu, kambing, ayam dan sebagainya. Kemudian wal mawquzah, yaitu binatang yang mati terpukul ataupun dia mati terpukul oleh binatang lain. Wal mutaraddiyatu, begitu juga yang mati terjatuh. Wan natiha, mati tertanduk. Ini semua adalah binatang ternak. Wa ma akalas sabu, dan binatang-binatang yang dimakan oleh binatang buas. Yang ini biasanya termasuklah binatang yang bukan ternak tetapi binatang liar, tapi jenis sembelih seperti rusa, kijang, landuk, kancil, ataupun binatang-binatang yang seperti kuda belang, ya, itu memang boleh dimakan dagingnya. Kemudian illa ma zakaitum, melainkan kamu sempat menyembelihnya.
Dimakan oleh harimau, rusa tu kita tengok masih bergerak, ya, kita sembelih, maka bolehlah kita makan. Kemudian wa ma zubiha 'alan nusuk, dan binatang ternak yang disembelih atas nama memberi barakah kepada berhala. Nah, pekerjaan orang-orang jahiliyah dulu itu menyembelih binatang, mempersembahkan binatang untuk berhala mereka. Termasuklah adat kita menyembelih binatang untuk buka perkampungan dulu-dulu lah, ya, menyembelih binatang untuk menyemah apa? Menyemah darah. Seperti ada kapal bot besar yang nak diturunkan, ada rumah yang nak dihuni, rumah besar yang dianggap ada penghuninya, ada jinnya, ada hantunya, lalu dipersembahkanlah binatang disembelih, bagi kepala dia, darah dia, kononnya supaya selamatlah orang yang nak tinggal dekat rumah tu. Itu adat kita dulu ada, ya, sebelum Islam, bahkan sesudah Islam. Kemudian persembahan-persembahan yang lain seperti menghanyutkan ancak yang ada makan-makanan di dalamnya, macam perahu, macam sampan tu, dihanyutkan ke sungai. Karena kononnya penunggu-penunggu sungai itu supaya jangan mengganggu nelayan-nelayan, bagilah dia lancang, hanyutkan ayam beberapa ekor dalam tu yang sudah masak, kemudian telur ayam banyak. Kalau orang-orang nakal dapat tu memang dia ambil lah, dia makan. Tapi kalau dia makan macam mana? Dia lah hantu tu, dia dibagi untuk hantu. Datang orang nakal ambil, dia lah hantu tu, dia lah hantu tu. Baik, tuan-tuan dan perempuan sekalian yang dirahmati Allah. Baik, di sini dikatakan satu lagi, wa antastaqsimu bil azlam. Ini pun budaya orang jahiliyah, ya, iaitu melihat nasib. Kalau kita orang Melayu tengok nasib, jumpa bomoh, tengok tapak tangan. Nah, tengok, kononnya bomoh boleh tengok tapak tangan ni, nasib dia ke hadapan sampai mati. Apa yang bomoh tahu? Dia sendiri yang tukang tengok tapak tangan orang pun dia tak boleh tengok tapak tangan dia. Jangan-jangan dia pun tak percaya benda tu, tapi dah dibomohkan dia, orang datang juga pun tak tolong. Itu bomoh. Kemudian zalikum fis, Allah mengatakan itu semua adalah fasik, dosa, ya, yang pasti akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi semua ini adalah benda-benda yang perlu kita kenali supaya kita jangan mengkonsumsi yang salah. Jangan mengambil makanan yang tak betul, yang haram. Tapi ambillah makanan yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian al-yauma ya'isal ladzina kafaru min dinikum. Kita start pada sini lah. Yaitu pada hari ini ya'isal ladzina kafaru, putus asalah orang-orang kafir. Aduh, hari di mana Rasulullah menunaikan haji wada tahun ke-10 Hijriah. Orang Islam sudah jadi kuat masa itu. Jadi putus asa maknanya mereka dah tak boleh ganggu dah. Orang Islam sudah kuat. Mekah sudah ditaklukkan, berhala-berhala sudah diruntuhkan keseluruhannya. Jadi ya isal ladina kafar, pada hari ini orang kafir sudah putus asa daripada mengganggu orang Islam, yaitu min dinikum, daripada mengacau, mengganggu, mempermainkan, mengejek-ngejek agama kamu. Artinya kamu sudah ada kuasa, kamu sudah ada kekuatan, fala takhshawhum, tak perlu takut lagi kamu dengan mereka. Kalau ketika permulaan Islam sampai 13 tahun di Mekah, orang-orang Islam sangat bimbang dan takut kepada orang-orang Quraisy, diazab oleh mereka. Kemudian sampai Rasulullah pindah berhijrah ke Madinah, tahun kedua, tahun pertama, tahun kedua masih lagi ada kebimbangan. Setelah kemenangan perang Badar sahaja, umat Islam sudah tak takut lagi dengan orang-orang Quraisy. Artinya Islam sudah
sudah sudah dapat melihat kekuatan diri sendiri. Begitulah berlangsung tahun kedua, tahun ketiga sampai tahun ke-10, di mana Rasulullah menunaikan haji. Yang itulah haji Nabi pertama, itulah haji Nabi yang terakhir. Disitulah ayat ini diturunkan, yaitu al-yawma, mulai daripada yang ketiga, hurrimat alaikumul maitata waddama walahmal khinzir, sampai kepada al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Sampailah faman turra fi mahmasatin ghairu mutajanifin li ismin fa innallaha ghafurur rahim. Tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana telah diketahui bahwasanya ayat yang satu ini turun di Mekah seketika Rasulullah mengerjakan haji wada, haji selamat tinggal. Maknanya Nabi akan wafat. Haji selamat tinggal nama dia. Penghabisan, hari penghabisan, saat-saat terakhir Rasulullah berada di padang Arafah, wukuf. Disitulah ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu tepatnya pada hari Jumat menurut riwayat. Jadi ayat ini menjelaskan bahawa mulai hari itu orang kafir tidak lagi ada berkuasa. Yakni tak payahlah mereka lagi berangan untuk melakukan apa yang mereka buat seperti sebelumnya. Orang Islam sudah berani, jumlah orang Islam pergi haji masa itu pun dah berpuluh ribu dah. Siapa nak berani lawan? Sedang 300 pun dah melawan, apalagi berpuluh ribu. Sebab itu maka Islam semakin rancak. Tidak ada lagi pintu bagi orang-orang kafir itu untuk menarik kembali kaum muslimin kepada kekufuran. Mereka hilang upaya, mereka kehilangan taring, mereka kehilangan tanduk, mereka kehilangan kuasa. Abu Sufyan adalah di antara pemimpin lama yang sangat menentang Nabi pun dah masuk Islam. Ya, Abu Sufyan. Itu bapa mertua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga. Yaitu anaknya Ummu Habibah. Ya, anak Abu Sufyan, Ummu Habibah, isteri Nabi. Jadi dah tentulah Abu Sufyan itu bapa mertua kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sekalian wal hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abu Sufyan pun dah tak boleh buat apa. Dialah ketua. Abu Jahal dah mati dah, Abu Lahab dah mati. Tak ada dah, orang-orang kuat dah tak ada. Yang ada generasi-generasi muda yang pun ketakutan melihat wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Dia melihat orang telah berbusu-busu masuk ke dalam Islam. Mereka cuma tinggal tengok aja. Sedang orang munafik yang ramai di Madinah pun tak boleh buat apa. Banyak perancangan mereka untuk menangkap, untuk membunuh, untuk untuk menyiksa Nabi, mereka gagal. Sebab agama makin kuat. Di mana kekuatan agama? Pada prinsip yang orang-orang Islam pegang. Ya, mereka tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Ayat yang kita baca tadi, fala takhshawhum wakhshawni. Maka jangan kamu takut kepada mereka, takutlah kepadaku, kata Allah. Orang Islam pegang itu sehingga mereka tidak takut melainkan hanya kepada Allah. Siapa yang boleh mengalahkan mereka? Siapa yang boleh menghina mereka? Kalau Allah sudah menjamin keselamatan dan kemenangan ke atas mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, bahagian ayat ini menunjukkan disiplin wajah, ya, bagi seluruh orang yang beriman. Di mana-mana mereka tidak boleh takut menyatakan makanan mereka yang halal mereka makan, dan mana yang haram mereka sisihkan, walaupun mereka berada di tempat golongan orang-orang yang minoritinya orang kafir. Mereka tidak takut lagi kepada siapapun melainkan hanya kepada Allah, sampailah kepada zaman kita sekarang ini.
Sebut saja makanan yang diharamkan, kita sendiri dah jijik dah, kita tak tengok dah. Ya, kita tak tengok. Automatik selera kita tak ada. Tengok ular ada selera. Tengok biawak ada selera. Apalagi anjing dan khinzir lagi tak ada selera kan. Ini adalah merupakan satu kedisiplinan yang kita pegang. Walaupun mereka mempromosikan daging tu sedap, daging ni. Saya dulu ada 2-3 kali jumpa dengan orang Kristian, dia kata daging musang bagus kata dia. Boleh cubalah kata dia. Masa muda-muda dulu. Daging musang bagus ni yang terenak sekali, lebih enak dari daging rusa kata dia, daging musang. Sebab musang ni memakan segala-galanya, buah-buah dia makan, ayam dia makan, tipu, semua dia makan. Jadi daging dia bagus kata dia. Dia lunak, padat dan empuk. Daging musang. Jadi saya kata kau makan orang. Kami diharamkan, memang tak dihalalkan musang. Begitu juga dia kata yang sedap pasal orang Islam tak nak makan. Ular sedap. Tangkap ular, kalau panjang potong-potong-potong, masak pun senang. Nak rebus ke kata dia. Nak masak BBQ ke kata dia. Belah dia, memang daging dia memang bagus. Makanlah kau. Dia beritahu. Kami orang Islam berpegang dengan prinsip kami. Allah telah mengharamkan kami hindarkan diri kami. Bukan tak ada yang halal, yang halal banyak. Ada lembu, ada kambing, ada ayam, ada kerbau lagi. Lebih sedap daging dia. Dalam hutan tu ada rusa, ada pelandu, ada gijang, ada kuda pun boleh makan. Apa lagi? Cukuplah tu. Takkan yang yang telah diharamkan Allah Subhanahu wa taala pula kita nak makan. Itulah disiplin yang kita pegang. Orang kata fanatik tak apa, kau punya masalah. Mereka minta makanan tersendiri dimanapun mereka berada. Orang Islam takkan mengkonsumsi makanan haram. Aku tidak makan khinzir, aku tidak makan bangkai, aku tidak makan darah. Agamaku telah melarang, agamaku telah menuntun aku sampai sekarang. Cuma orang Islam kadang-kadang tak makan daging khinzir, anjing, tapi makan riba. makan riba, kemudian makan kadang-kadang duit tipu-tipu kan ya. Duit kelentong-kelentong, rasuah kadang-kadang. Ya, kalau dalam hadis itu lebih baik makan daging anjing daripada makan rasuah. Tapi orang bila makan rasuah macam tak ada salah kan? Macam tak salah, rasa tak ada berubah, biasa je kata dia. Memanglah yang dimakan itu makanan yang bagus, cuma duit yang didapatkan, kesalahannya sangat besar. Begitu juga makan harta anak yatim, katakanlah ya. Begitu juga harta yang tidak dizakatkan contohnya. Ini semua sama haramnya dengan binatang-binatang yang kita sebut tadi. Cuma yang ni tak nampak jijik dia. Yang tadi tu nampak jijik dia. Makan ular, jijik. Makan musang, makan rasuah, okey je. Itu masalahnya situlah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jangankan memakan, mendengar nama khinzir, bangkai, darah, beku, makanan pujaan berhala itu saja pun kita telah benci. Dan oleh kerana disiplin makanan yang amat keras ini, maka bangsa-bangsa yang membenci Islam mencuba meruntuhkan benteng pertahanan disiplin umat Islam dengan menyembunyikan makanan yang haram itu ke dalam makanan yang halal. Mereka yang buat makanan, kita tukang makan, mereka tukang buat. Di sini kena kita. Kita tak tahu. Memang tak salah sangat kalau kita tak tahu, tapi kenapa perlu ambil tahu? Dan benda-benda yang syubhat kena hindarkan. Kalau kita nampak rasa lain, sebab apa tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Orang yang beriman, Allah akan jaga sebenarnya badan dia daripada memakan makanan dan meminum minuman yang haram. Ya, dijaga oleh Allah. Akan Allah timbulkan perasaan bimbang dalam dirinya, ragu, syak.
Sampai ada hadis mengatakan da'ma yaribuka ila ma la yaribuk. Tinggalkanlah kalau kamu rasa ragu, jangan ambil kepada sesuatu yang tidak lagi meragukan. Jadi itu perasaan orang Islam. Dia jadi apa? Jadi apa namanya? Ada sedikit kebimbangan, ada rasa ragu dia, ini halal ke tak halal, ini halal ke tak halal. Apalagi zaman sekarang ini banyak diviralkan tuan, makanan yang asalnya halal pun mereka sudah campurkan dengan kotoran-kotoran macam-macam dalam ubat-ubatan, dalam makanan-makanan. Semua mereka buat, masukkan sedaya upaya mereka supaya orang Islam ini rusak akidahnya, bercampur dengan yang haram, daging dan darahnya. Mereka tidak pernah berhenti, mereka akan tetap terus buat. Cuma kitalah yang perlu waspada melihat. Jangan mentang-mentang enak lalu kita terus konsumsi ataupun ambil lalu kita makan tanpa usul periksa. Silap di situ. Pada hari ini telah aku sempurnakan bagi kamu agama kamu, baik berkenaan dengan tuntunan akidah ataupun berkenaan dengan cara beribadah, menegakkan syariat Allah, muamalat, munakahat, semuanya telah cukup, tidak akan ada tambahan. Nabi telah wafat, karena itu maka syariat tidak lagi bertambah. Kewafatan Nabi menunjukkan bahawa agama sudah sempurna, wahyu sudah semuanya turun dan syariat sudah lengkap. Jadi benda-benda yang menyangkut soal halal haram dah clear dah. Cuma benda-benda yang lain yang menyangkut soal ibadah, ada tambahan-tambahan yang tidak dibuat oleh Nabi, yang ramai orang kata bid'ah dan sebagainya. Yang ini adalah perkara-perkara yang dikhilafiahkan. Ada yang setuju, ada yang tak setuju. Maka kebanyakan atau majoriti ulama atau dalam kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah, hampir kesemuanya mengatakan bahawa selama tidak bertentangan dengan sunnah Rasul, dengan Al-Quran, maka dia dikira sebagai bid'ah hasanah, yaitu bid'ah yang baik. Kenapa disebut bid'ah? Memanglah bid'ah sebab dia tidak dibuat di zaman Nabi, maka disebut dia bid'ah. Tapi dia baik, dia tidak bertentangan dengan ajaran Nabi SAW. Soal perbezaan pendapat itu biasa, manusia namanya Sedangkan kat surau ni betul lain pendapat kita, tak sama kan. Itu makanya kena ada musyawarah. Dalam musyawarah kadang-kadang berbeza lagi pendapat. Nak buat program, ada yang setuju, ada yang tak setuju. Perbezaan pendapat. Sampai sekarang masih banyak lagi masjid dan surau belum ada kuliah sebab berbeza pendapat. LJK itu apa yang kita buat dulu September baru, ataupun kita habiskan 2020 masuk 2021 baru Ustaz. Ada mengatakan mana boleh, lama sangat. Mula mesyuarat balik, mesyuarat lagi. Biasa macam tu kan. Jadi perbezaan pendapat itu menunjukkan kita ni punya kemampuan berpikir masing-masing dan mampu menilai. Itu maka ada perbezaan pendapat. Kalau kita tak mampu melihat dan tidak mampu menilai, mana boleh ada perbezaan pendapat? Setuju je lah. Ada juga orang yang kalau musyawarah tu angkat tangan setuju je, ada juga. Ini senang diurus ni. Ada setuju semua? Setuju. Ini senang. Pengurusi memang tenang je. Tak ada berserabut orang kata. Tapi kalau dah ramai tak setuju, maka berserabutlah mula. Dia mesti nak datangkan hujah. Kalau kita mengusulkan satu perkara, mesti nak sama dengan hujah dia, dalil dia. Barulah orang setuju ke tak setuju. Bukan boleh main kemukakan pendapat aja tanpa alasan. Mari kita buat program ni. Apa alasan? Tak ada alasan. Janji program tu kan bagus, ikut je lah. Bukan salah pun. Tak boleh. Macam tu tak boleh. Mesti dia tahu kenapa dia usulkan. Sebab itulah perbezaan pendapat terjadi. Jadi macam tu juga ulama-ulama dalam Islam. Perbezaan pendapat yang menyebabkan adanya berbagai-bagai kelompok-kelompok. Tumbuhlah
kelompok dan sebagainya. Jadi itu perbezaan itu asalkan tidak menyangkut soal asas ataupun soal pokok, soal usul, ya, tak ada masalah. Jadi yang berbeza itu cuma cabang dia, ataupun yang berbeza itu cuma benda-benda yang sunat, yang tidak menyangkut soal wajib dan haram. Ini soal sunat sahaja yang digalakkan. Jadi perbezaan pendapat dalam qunut, perbezaan pendapat dalam talqin, perbezaan pendapat dalam tahlil, perbezaan pendapat dalam zikir ba'da salat, perbezaan pendapat pada usolli, perbezaan pendapat pada ketika sembahyang sapu muka dan sebagainya. Ini semuanya benda-benda yang tidak menyangkut soal halal haram. Dia hanya ada yang disunatkan, ada yang digalakkan, ada yang dibolehkan. Sependapat namanya berbeza lah. Sepatutnya orang-orang Islam berlapang dada dalam perbezaan pendapat, karena kita sudah maklum bahawa orang memang berbeza pendapat. Akuilah itu. Jangan terus mesti mengikut begini, mesti mengikut begini. Mana boleh kamu paksa orang ikut kamu? Ya. Kita orang Islam seperti berdoa, berzikir, munajat selepas solat, kita ikut ulama kita, bukan kita buat saja-saja sendiri. Ada dalil dia. Kan? Ada dalil. Jadi bukan kita buat, kita yang mau, kita yang mencipta, kita yang membuat. Bukan. Kita ngikut perkataan-perkataan ulama yang pernah mengamalkannya. Jadi kita boleh membaca kitab-kitab maksurat, kita boleh membaca kitab-kitab yang lain seperti dalam kitab-kitab ibadah dan lain-lain.